Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Saya fikir masih tidak terlewat untuk mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Alhamdulillah, di pagi yang mulia ini kita dapat bersama-sama lagi untuk mengikuti kedai kopi Sastrawan Negara. Kali ini bersama-sama kita ialah Sastrawan Negara Dr. Siti Zainul Ismail. Apa khabar Bonda? Ini mikrofon ni Bonda. Alhamdulillah, selamat hari raya. Selamat Hari Raya Bonda. Sihat ya? Ya, Alhamdulillah, insyaAllah ya. Walaupun dalam keadaan PKP, sekarang kita dah peringkat pemulihan ni Bonda. Harap Bonda pun boleh juga semangatnya untuk terus berkarya. Kita maklum ya, dalam keadaan PKP sekarang ni banyak ada setengah karyawan kita yang agak stres dengan keadaan ni, terkurung mindanya. Tapi kita harap beberapa aktiviti yang dijalankan Dewan Bahasa dan Pustaka sendiri ada banyak menjalankan pelbagai aktiviti sepanjang PKP. Jadi berharapnya kesemua ini boleh membantu kita dan terus melestarikan sastra kita walaupun keadaannya. Alhamdulillah. Agaknya sepanjang PKP apa boleh buat ni? Jika boleh dikongsikan sedikit pagi ni. Macam mimpi ya hidup kan. Balik Gombak malam tu, berhenti selama 3-4 minggu yang aku belum di sana lah. Ya, cuma yang agak kecewa sikit, file-file kerja tidak terbawa semuanya. Jadi sebab tergesa berangkat malam tu lagi masyarakat Dewan, malam tu tak balik ke Bangi. Jadi rasa memanglah timbul rasa bersalah kerana tugasan tak siap. Tapi alhamdulillah dalam komputer masih ada. Jadi kita bekerja dengan komputer. Akhirnya komputer pun letih juga. Sekarang tak berdaya dah komputer saya. Akhirnya balik pada tradisional lagi ya. Kemudian ada handphone yang boleh kita gunakan. Kita cuba kita semua mengaturkan kehidupan kita, kehidupan yang katanya inilah kelaziman baru yang harus kita alami. Ada yang mengulang seperti cara lama, ada yang baru. Semua kita harus terima, insyaAllah. Jadi PKP bukan halangan ya Bonda untuk berkarya. Iya. Baik, mungkin ramai tanya-tanya saya memanggil Bonda. Itu nak gelaran istimewa untuk Bonda kita. Ramai anak anda juga kan Bonda? Iya, cara yang tidak rasmi lah ya. Baik, alhamdulillah ya, bersama-sama kita dapat berada di sini ya, di Anjung DPP pada pagi ini, dan program ini juga disiarkan secara langsung menerusi Facebook Live Dewan Bahasa dan Pustaka Malaysia. Ya, sebelum ini Kedai Kopi Sastrawan Negara pernah bersama-sama dengan Sastrawan Negara Profesor Dr. Emeritus Muhammad Adi Saleh sudah, dan juga pernah bersama-sama dengan Datuk Dr. Malang. Jadi sekarang giliran boleh bersama-sama dengan saya. Saya bertuah sebenarnya sebab dapat bersama Bonda pada pagi ini. Jadi sebelum kita terus kepada perkisahan kita, sebenarnya antara yang kita nak bercakap tentang budaya lah, berkaitan budaya dan juga sastra, dan mungkin kita juga akan lihat secara dalam tentang salah sebuah karya Bonda. Ya, tapi sebelum tu saya nak bacakan sedikit latar belakang Bonda. Okey, untuk kita mengenali dengan lebih dekat ya, Bonda Siti Zainul Ismail, punya nama ini dilahirkan pada 8 Disember 1949 di Gombak, Kuala Lumpur, anak jati Kuala Lumpur Bonda. Ya, alumni Sekolah Aminuddin Baki Kuala Lumpur ini melanjutkan pelajaran di Akademi Seni Rupa Indonesia ASRI di Yogyakarta, Indonesia pada tahun 1969 hingga 1974 sehingga memperoleh sarjana muda seni lukis. Pada tahun 1980, beliau memperoleh sarjana sastra dengan pengkhususan dalam bidang reka bentuk tradisional Melayu di Universiti Kebangsaan Malaysia. Seterusnya, beliau memperoleh Doktor Falsafah dengan pengkhususan Busana Melayu dari Universiti Melaya pada tahun 1990.
Kerjaya beliau bermula sebagai seorang jurulatih seni lukis di Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan sebelum beralih ke bidang pendidikan dengan menjadi tutor di Institut Bahasa, Kesusasteraan dan Kebudayaan Melayu UKM. UKM seterusnya melantik beliau sebagai fellow penyelidik Institut Alam dan Tamadun Melayu (ATMA) pada tahun 1995, kemudian pengarah kebudayaan UKM pada tahun 1996 dan pensyarah di Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan. Pada tahun 2006, beliau dilantik sebagai profesor luar biasa di Universitas Jabal Ghafur, Aceh, Indonesia. Beliau kembali ke Malaysia pada tahun 2007 dan dilantik sebagai Sarjana Tamu ATMA UKM. Sumbangan beliau dalam bidang pendidikan diteruskan lagi dengan bertugas menjadi Profesor Sejarah dan Estetika Seni dan penyelaras kursus teras di Fakulti Kemanusiaan, Seni dan Warisan di Universiti Malaysia Sabah pada tahun 2014. Sikit lagi kita nak kenal bonda lebih lanjut ya. Sehingga kini Siti Zainul Ismail telah menghasilkan 3 buah novel, 9 buah kumpulan cerpen, 25 buah kumpulan puisi dan 20 buah buku kajian. Karya-karya ini diterbitkan oleh pelbagai penerbit terkemuka tanah air, juga ada yang bonda terbitkan sendiri ya. Ada juga, dan sebahagian besarnya masih diulang cetak dan menjadi rujukan, dan karya beliau turut diterjemahkan dalam pelbagai bahasa iaitu bahasa Bulgaria, Hindi, Inggeris, Korea, Urdu, Jepun, Perancis, Thai dan Rusia. Antara karya beliau judulnya ialah Pulau Rene Ungu, Rembang Flamboyan, Kembara Seni Siti, Zikir Pelangi dan Delima Ranting Senja. Itu dia serba sedikit latar bonda ya. Nampaknya bonda dengan UKM macam dekat sangat. Ya, sebelum saya pergi ke Indonesia ya, saya adalah seorang sebelum pergi ke Indonesia tahun 69 ni, bulan Oktober, sepanjang awal tahun 69 tu saya salah seorang anak muda yang berjuang, aku harus masuk UKM. Waktu itu kami dalam guru-guru kami, ada guru-guru daripada Gabungan Pelajar Melayu Semenanjung. Kami berjuang, kami mengutip yuran, mengutip duit, ada yang bayar 20 sen. Jadi seminggu tu ada RM1 menabung untuk tabung UKM. Tetapi bila UKM diwar-warkan akan menjadi, saya risik-risik bidang pengajian apa yang ada di UKM. Rupanya dia akan fokuskan kepada perubatan, saintis dan juga ada pengajian biasalah, sejarah dan bahasa. Ada tidak jurusan seni? Tidak ada. Mula-mula saya dah tolak UM lah. Hari pertama mendaftar, tengok tidak ada jurusan seni juga, saya tolak. Tapi Tuhan memberi saya jalan. Satu hari saya pergi ke Balai Seni Lukis, Afandi ada di Balai Seni Lukis, mengadakan pameran. Di situlah 3 kali berturut-turut saya datang, dia nampak, kenapa anak ni dah 3 kali bapa lihat? Saya ingin jadi pelukis bapa. Katanya apa? Harus ke Jogja. Lepas tu, guru saya banyak guru. Ada guru sekolah, ada guru kelab seni lukis. Salah seorangnya Nas Ahnas. Syah Motel akan dirasmikan. Datuk HM Syah. Dia akan membuka Syah Motel. Zainul siapkan lukisan 30 keping dan buat pameran di situ. Di situlah rezeki saya. Sebab sini saya dah cari-cari, ada tak beasiswa untuk belajar seni? Risik-risik ke Kementerian Pelajaran, tidak ada. Saya ni termasuk anak yang nakal, berani pergi ke mana-mana ya. Kadang-kadang dekat lift aja nak jumpa pejabat pegawai kanan pendidikan boleh? Boleh di situ. Nak apa? Saya nak tanya, ada tak jurusan seni nanti dibuka? Yang ada ITM sudah mula waktu itu ya. Jadi dengan pertemuan itulah saya dapat uang, akan berangkat sekitar bulan April tahun 69. Kebetulan Tuhan bawa lagi orang seniman. Ayah kata, mari kita pergi rumah Frank Sullivan. Frank Sullivan adalah seorang aktivis yang
terlibat dengan dunia seni lukis, dan dia ada galeri. Galeri di Jalan Ampang. Jadi Pak Sabtu ni punya menantu kepada Afandi. Oh. Jadi Afandi sudah pesan ada anak Malaysia yang ingin belajar nanti. Jadi dia beritahu seorang dan ayah bawa. Tetapi 13 Mei, 13 terjadi, tak dapat pergi. Saya tunggu bulan 9 baru saya dapat uruskan ke Kementerian Pelajaran, nak uruskan ijazah, bukan ijazah tingkatan 6 punya, ya, nak sahkan tingkatan 6 ni adalah sesuai untuk masuk universiti di Indonesia. Sebab di Indonesia dia ada sekolah menengah atas cuma 3 tahun saja. Sedangkan saya ada 4 tahun, berarti ada ekstra lagi. Jadi dengan salinan surat dari Kementerian Pendidikan itulah saya mendaftar ke sana Di ASRI tadi. Jadi saya kuliah tahun 70. Jadi datang awal 23 Oktober saya pergi dengan wang gitu. Lukisan laku 2,000, tapi saya bawa RM1,000 saja. Waktu itu wang Malaysia masih tinggi. 1,000 saya tinggalkan untuk mak saya, 1,000 saya bawa. Wang itulah yang saya simpan untuk tahun-tahun pertama dan dapat interest dari bank. InsyaAllah. Itu pertama Itu awalnya menginjak ke Indonesia untuk mengikuti pengajian seni, dan kemudian apabila Bonda balik ke sini sambung pula di UKM Universiti Kebangsaan Malaysia. Tempat idaman saya. Waktu itu saya masuk semula UKM. Bermaksudnya orang kata hasrat tu kena tekad. Ya, dan cita-cita hendaklah tinggi. Tapi saya sangat berbangga ya Bonda, pada waktu itu Bonda bukan sekadar bercita-cita untuk belajar di UKM. Universiti Kebangsaan Malaysia pada masa itu adalah universiti impian. Saya fikir anak-anak Melayu Betul. Kerana universiti itu ditubuhkan atas hasrat anak rakyat kita, anak Melayu terutamanya, untuk menggapai pengajian yang tertinggi seboleh-bolehnya. Dan Bonda telah membuktikannya. Walaupun jurusan seni, tapi sehingga ke peringkat PhD Bonda di sana, dan seterusnya berbakti kembali ke Universiti Kebangsaan Malaysia. Saya bersyukur banyak guru yang memahami, walaupun mereka bukan aliran seni, maksudnya seni visual, seni lukis, tapi mereka belajar di luar dan ada pengaruh situ dan memahami. Orang inilah yang memberi peluang. Umpamanya Profesor Tai Osman, bidangnya ialah sosio budaya, tapi selalu mengirim postcard dari luar negeri yang tentang pelukis-pelukis. Profesor Muhammad Saleh juga yang membimbing saya. Jadi mereka ini peringkat sarjana sampai ke peringkat PhD, orang yang sama. Jadi malah memahami cara saya. Pernah sebelum masuk UKM lagi, saya terlibat, waktu itu saya masih di Kementerian Kebudayaan. Saya dibenarkan mengikuti rombongan sarjana untuk membuat penyelidikan di pedalaman Pahang. Tugasan saya ialah kalau kameraman bateri habis, kita masuk hutan. Kalau bateri habis, Zainun harus melakar untuk bahan-bahan yang mereka kaji. Di situlah saya melihat Datuk Zainal Keling, Profesor Muhammad Saleh, bagaimana harmoninya kehidupan sarjana bekerja sama, sampai kadang-kadang bila Sungai Tembeling tak ada air kering, mereka menolak perahu, jadi mengangkat barang sendiri. Saya kata inilah orang yang gaya sebagai seniman, seorang sarjana tapi hidup sebagai seniman, tidak mengharapkan orang lain yang mengangkat barang kita, kan. Jadi di situlah Tuhan menunjukkan saya peluang. Dan waktu itu dahsyat lagi, habis saja ujian, kita ada Viva Disember. Viva Disember, saya selesai saja, saya cabut lari, saya tak nak tunggu keputusan. Tetapi ada ibu librarian tu kerja saya dari belakang. Anda dapat markah yang bagus untuk Viva lisan. Yang saya fikirkan, saya harus balik. Mak dah tak ada orang yang jaga, saya sebenarnya dapat tawaran belajar lagi sebab 3 tahun lulus sarjana muda dalam seni lukis. Biasanya di ASRI itu amat sukar untuk menghasilkan sebab mereka tidak ada beasiswa. Mereka bekerja sendiri, masuk kuliah, keluar kuliah. Jadi waktu saya masuk tahun 70 itu, semua student yang mendaftar dalam jurusan seni lukis cuma 15 orang, yang lain dipenuhi oleh senior-senior
yang mereka ada 5 tahun, ada 4 tahun. Ini masih di Asri Di Asri, Bunda? ya. Jadi saya lah orang pertama yang lulus genap-genap 3 tahun masuk ke 4 tahun. Tahun kedua saya diberi beasiswa, dirahsiakan beasiswa itu supaya pelajar Asri tidak cemburu. Yalah. Best student. Jadi saya selalu menang hadiah sastra sketsa. Jadi Bapak Rektor memang faham. Mula-mula mereka menyangka saya ada beasiswa kan. Saya kata tidak ada beasiswa Pak, cari wang sendiri. Akhirnya masuk tahun 2, tahun 3 saya bebas pendaftaran dan library ya. Dari wang perpustakaan saya percuma. Kemudian wang kuliah saya percuma. Jadi mungkin dengan semangat itu saya kata saya kena buktikan. Ya. Jadi saya buat kajian tentang Affandi dan Jackson Pollock. Jackson Pollock ini pelukisan mereka dalam bidang ekspresionisme, sedangkan Affandi juga ekspresionisme tapi gaya Nusantara. Oh. Jadi situlah saya sewa sarjana. Tesis itu dipuji dan ditawarkan oleh pihak sana untuk pergi ke Belanda. Tapi dalam bentuk risik. Jangan ditebar. Inilah hari ini baru saya tebarkan sebab takut student-student Indonesia cemburu. Tiba-tiba anak Malaysia dihantar sana kan. Ya. Jadi ini baru risikan dari rektor. Jadi Al-Fatihah semua guru-guru saya di Jogja, di Asri, seniman-seniman yang beri saya peluang untuk belajar dan menerima saya sebagai anak mereka. Alhamdulillah. Ya. Maksud yang dapat saya lihat Bunda ya, di mana pun kita berada, sama ada di bumi sendiri atau di bumi orang, walaupun senusantara tetap juga negeri orang katanya kan. Tapi semangat untuk kita buat yang terbaik, hasilkan yang terbaik, itu yang penting ya Bunda. Dan insyaAllah dengan keinginan yang kuat itu, keadaan sekeliling akan membantu. Tuhan sentiasa mendengarkan Bunda kan. Sentiasa memberikan peluang. Baik, itu serba sedikit ya sejarah pendidikan Bonda Siti Zainun Ismail yang sangat manis bila dikenal sekarang, tapi sangat pahit ketika melaluinya dahulu ya Bonda. Sebab kekangan keuangan ditolak tepi. Yang penting yang terbaik, hasil yang terbaik itu yang sangat perlu ya dalam pekerjaan kita ya. Baik, sebenarnya kita nak bercerita sedikit tentang salah sebuah novel Bonda yang bertajuk Pulau Renik Ungu. Mungkin boleh saya bacakan prolog sebab buku ini saya tunjukkan ya Bonda ya. Okey, ini buku Pulau Renik Ungu yang diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka untuk edisi yang ini ya. Yang kedua, cetakan kedua. Ini cetakan kedua pada tahun 2014 dan buku ini pertama kali dicetak atau diterbitkan ialah pada tahun 1995. Begitu waktu tu saya masih sekolah lagi, 1995 buku ni sudah diterbitkan. Baik, kita mungkin akan menjurus ke arah perbincangan terhadap buku ini. Sebelum tu saya bacakan sedikit prolognya. Sebab saya mengaku pada Bonda, saya hanya baca prolog saja. Saya tak baca yang lain. Mungkin ada, saya fikir ada satu kesilapan bagi diri saya kerana berbuat demikian. Tapi saya suka jika anda dapat mendengarnya begini. Mengikut arahan terakhir, Parman harus mendarat di Pulau Batu Putih. Nakhoda Pinisi Bugis telah memastikan kejauhan jarak di antara Bentan dengan Batam sebelum ke Batu Putih. Tetapi angin tiba-tiba bertiup kencang, layar ditantang angin, hujan serta-merta mencurah dan guruh menyabung, kilat memancar. Langit menjadi gelap. Antara deru ombak dengan tiupan badai, Pinisi seakan melambung. Parman telah siap dengan peralatan mendarat. Di Pulau Batu Putih, perahu telah sedia menunggu. Mereka akan berlayar ke Singapura pula. Tetapi dengan gelombang, ombak, badai, Pinisi makin tertolak ke utara. Melihat langit yang kian kelam, sawi, anak-anak kapal mulai riuh sambil mengukuhkan tali dan tiang layar. Tebaran layar sudah tidak menentu. Malim mengarahkan, turunkan layar, turunkan, serasikan dengan arah angin. Dalam suasana genting itu, Parman berasa inilah detik perjuangan. Sejak Pinisi selamat meninggalkan perairan Surabaya, menyusup pulau-pulau seribu setelah bebas melewati pasir putih, beberapa hari tersadai di Selat Madura. Apakah sekarang mereka yang akan dinantikan oleh Inggeris? Tuhan, bawa kami jauh daripada kafir laknat itu. Itu dia.
permulaannya. Masa saya baca ni Bonda, saya teringat-ingat sastrawan negara Arinawati. Yes. Kerana cerpen-cerpen beliau kita takkan dapat lari dari atas kapal. Sentiasa bagaimana kasarnya, besarnya ombak dan gelombang digambarkan secara jelas, dan saya mengulang pengalaman itu apabila membaca naskah ini. Terus saya tertanya, pada masa itulah Bonda, masa saya membacanya, Siti Zainun Ismail ni pelukis. Bagaimana boleh melukis ataupun menuliskan sesuatu yang pada saya jauh dari latarnya? Sebab Bonda kita kenal dengan lukisan dan juga dengan tenunan, dengan busana, tetapi boleh menulis dengan baik sehingga mengembalikan ingatan saya terhadap Pak Renawati yang kita kenal memang seorang klasi. Mungkin perkara ini boleh Bonda kongsikan sedikit. Ya. Ya, silakan Bonda. Jawapan yang sederhana, saya kenal Pak Arina waktu saya berusia 13 tahun. Wah, 13 tahun sudah kenal tokoh besar. Umur 16 tahun Ya. langsung bekerjasama dengan beliau. 16 tahun habis exam tingkatan 5. Kerana saya lahir ujung tahun, jadi saya masuk cepat setahun belajar. Jadi 16 tahun tu dah habis SPM. Saya bekerja sambilan di studio Nas Ahnas di Chowkit, di mengarah ke satu lorong di Chowkit itu. Studio Nas Ahnas salah seorang guru saya yang mendidik saya juga. Di dalam studio itulah Pak Sako, Abdullah Hussein, Pak Aziz Pustaka Antara. Jadi Nas Ahnas ini ialah pelukis yang membuat reka bentuk untuk novel-novel Pustaka Antara. Antara kerja saya ialah mewarnakan lakaran-lakaran yang dihasilkan oleh Bapa Nas Ahnas. Jadi kalau ingat cerita Anak Dukun Raman, yang pertama sayalah yang membuat lakaran itu. Kalau jumpa kulit buku, anak muda pegang gitar, ponggongnya menghadap ke depan, warnanya jingga. Jadi waktu nak mewarnakan tu tanya dengan Pak Anas, kami panggil dia Om. Om, warna apa? Terserah Izan. Waktu tu jin belum ada warna biru merah. Tahun-tahun 60-an jin biasa. Jadi itulah. Jadi di situlah saya melihat riuh rendahnya, pornonya lelaki-lelaki waktu tu usianya 40-an semua tu. Saya anak 16 tahun duduk kecil tetapi berpeluang membaca novel-novel. Pak Arina kadang-kadang dia tak lengkap novel dia. Dia minta juga bila Pak Anas nak melakarkan itu, dia kadang-kadang beri 2-3 halaman untuk setting, baca ini. Saya disuruh baca setting-setting itu. Jadi baik dengan ayah. Dan rumahnya itu kalau saya balik sekolah akan lalu di rumah beliau di Kampung Puah, Jalan Gombak. Mereka duduk di situ dan saya selalu nampak jalan kaki kan dari setapak nak balik Gombak. Saya singgah saja di rumah Pak Arina. Pak Arina tak ada tapi ibu ada kan. Jadi di situlah saya banyak membaca dan semua orang yang kita kenal itu semuanya dibawa balik oleh ayah saya. Saya ada 2 ayah. Satu ayah benar saya Ismail, satu lagi ayah mak berkahwin lain. Wan Cik inilah yang bercita-cita, tak tahu ada tidak buku dia, yang buku Siri Nabi. Saya bawa ya, dia bersarakan negara-negara Tengku Abdul Rahman memisahkan Singapura. Jadi langsung dia letak jawatan, dia protes, dia ingin jadi penulis. Jadi di situlah buku Pak Arina, buku Abdullah Hussein, setiap kali belum dijual buku sudah sampai di rumah. Jadi Bonda pembaca pertama lah ni. Pembaca. Tapi sekitar umur 15 tahun, 16 tahun kita tak faham apa-apa ya. Tapi bila ini dicabar oleh bapa. Dalam tempoh 3 bulan bapa, saya jumpa bapa di immigration untuk membagi pasportnya. Jawabnya, Zainun, carilah pacar saya di Bugis Makassar. Wah. Saya cari, tidak ada lah kan. Tapi settingnya di dalam novel itu ada rumah sakit. Setting dalam Pulau Renik Ungu ni. Saya masukkan. Saya juga. pergi ke Mandar di situ ya. Jadi saya ingat sampai ada anak muda menuduh saya ciplak. Ciplak ya. Tapi setting ini sebenarnya ialah tergema dalam hati saya bila kes Batu Putih terjadi.
Batu putih ya. terjadi bila saya rasa nama Batu Putih itu dah lama saya dengar. Salah satu cerita yang saya dapat ialah daripada seniman Pak Taufik Ismail pernah bercakap ayahnya juga membawa pesanan waktu perang zaman Belanda dulu, membawa alat-alat senjata yang dirampas. Kita dikira lanun kan sebab kita menyerang kapal Belanda, kapal Inggeris, jadi duduk lanun. Padahalnya di situlah salah seorangnya ialah imam besar yang waktu kapal tu berlayar sampai satu pulau, angin menderu berkuat dan kapal oleng. Akhirnya Bapak Taufik sedih cerita, dia azan, tiba-tiba angin reda dan kapal dapat. Tempat pulau itu bukan di Pulau Putih, tapi imajinasi saya Pulau Putih. Jadi di situlah gema perasaan saya pertama. Yang lain adalah pendidikan saya. Sebab saya memang dah sampai ke Makassar, tempat bapa pun saya pergi. Jadi ada keterikatan. Jadi dan kadang-kadang pelajar baca apa penisi tak faham. Waktu zaman dulu tidak ada Google. Saya ada ensiklopedia, ada kamus. Kalau dewan pun tak lengkap. Tapi ensiklopedia banyak tentang perang Belanda dengan Makassar. Jadi di situ pinisi tu apa, biseng tu apa. Itu istilah-istilah yang kita dengar tadi dalam beberapa baris yang saya bacakan tadi itu. Baik, sebenarnya mungkin ada orang tertanya juga sukar sangat ke buku Pulau Reni Ungu ni macam yang saya cakapkan tadi. Saya bacakan sedikit mungkin kita katakan sinopsis lah buku ini supaya tuan-puan yang mengikuti acara ini dapat mengenali apakah yang sebenarnya novel Pulau Reni Ungu. Pulau Reni Ungu merupakan sebuah travelog yang digabungkan dengan genre lain. Ia juga sebuah novel sejarah dan kisah cinta. Pulau Reni Ungu menggambarkan Zaidah, seorang pensyarah universiti di Malaysia yang mengembara untuk penyelidikan ijazah falsafahnya. Zaidah dilahirkan di Sarawak dan berminat untuk menggali aktiviti nasionalis ayahandanya di Kalimantan. Semasa penyelidikannya, beliau bertemu Henry, seorang jurutera Australia di kapal pelayaran. Beliau mendapati bahawa Henry dan rakannya Raiman, seorang pengurus bank dan ahli politik, mempunyai seorang datuk Inggeris. Novel datuk berbangsa Inggeris maksudnya. Novel ini juga menggambarkan cita-cita dan kerjaya Zaidah sebagai sarjana wanita dan cabaran yang dihadapinya sebagai wanita berpendidikan tinggi dan bersemangat bebas. Pada akhir novel, Zaidah, Raiman dan Henry mendapati bahawa masa lalu mereka saling berkaitan dalam sejarah penjajahan di Borneo. Melalui beberapa baris sinopsis ini, dapat kita kenal yang sebenarnya Pulau Reni Ungu ialah sebuah novel travelog, berkaitan dengan pelayaran. Itu yang pertama. Yang kedua, ia membawa semangat wanita. Wanita harus berpendidikan tinggi, wanita juga bersemangat bebas. Tetapi mungkin ada sesuatu yang lebih lagi dari itu yang hendak Bonda sampaikan menerusi Pulau Reni Ungu. Pertama kita lihatlah tentang travelog tadi, yang dikatakan Pulau Reni Ungu ini sebuah travelog dan juga kisah cinta. Mungkin Bonda boleh kongsikan bagaimana agaknya Bonda boleh menuliskan dari sebuah latar yang saya bacakan awal tadi, prolognya jauh zaman Bugis dulu, tiba-tiba cerita Zaidah pula ni. Macam mana cerita tu? Okeylah ya. Zaidah ni seorang pelajar master dan PhD. Waktu dia yang pertama ni master sebenarnya. Yang buku kedua tu baru PhD. Yang dari Merton Senja Ada sambungan. Yes. Judul Pulau Reni Ungu. Ya. Ni pertama kali pergi ke Labuan dengan Zaitun. Hajah Zaitun membawa saya keliling dari satu tempat, berkeliling bulan puasa untuk memberi ceramah. Seluruh. Terakhir bawalah saya ke Labuan. Jadi
Labuan waktu tu masih sederhana lagi. Dia punya airport pun sederhana lagi. Jadi waktu kita landing atau kita nak terbang, dia ada bunga kecubung yang warna ungu. Jadi saya dapatkan idea di situ, bila nak landing matahari bersinar, merenik-reniklah warna ungu itu. Jadi dari situlah gelora batin. Apa yang patut ku buat dengan Pulau Renik Ungu? Judul ini sudah peneliti Dewan Bahasa dah menolak judul ini. Tapi Urik Krat mempertahankan. Nak tahu ayat Siti Zainon, inilah Siti Zainon. Jangan sekali. Waktu tu editornya kawan kita jugalah, dia kata terlalu panjang, orang tak faham apa itu renik, kenapa ada ungu. Tapi realiti yang menggelorakan perasaan saya akan buktikan, saya akan menulis di situ. Raiman pegawai bank kerja kat situ. Dia bercerita. Saya heran, anda orang Melayu Sabah, tapi anda tinggi begini. Kali kedua datang, 2 kali saya pergi. Maksudnya fizikal dia. Fizikal. Saya suka bertanya, sebagai researcher saya suka bertanya. Baik. Dan berbeza dengan anak Sabah lain, bahasa Melayunya lancar, rupanya dia lulusan daripada USM. Jadi Zaitun yang mengenalkan Rahim, namanya Rahim, tapi dalam cerita ni Raiman. Saya datang kali kedua, saya nak tahu siapa Raiman tadi. Akhirnya saya kata saya tak nak tahu dari anda, tapi saya nak tahu cerita dari ibu anda. Maksudnya Bonda tertarik dengan fizikal yang berbeza. Berbeza dan bahasanya begitu lancar. Percakapannya, pertuturannya. Ya, berani maksudnya, dia protes. Ide-ide politiknya sudah menjelma. Akhirnya dia jadi menteri juga pernah sekejap. Jadi ibunya lah yang membuka rahsia. Mama aku kahwin dengan orang putih. Aku kahwin dengan orang Banjar, dapatlah Raiman. Di situlah saya buka cerita. Balik tu saya pilih kapal. Saya ingin menulis sesuatu. Kalau saya naik kapal terbang, 3 jam dah sampai. Saya naik kapal. Zaitun bingung kenapa Siti Zainon nak naik kapal. Kapal laut, kapal aku pesiaran. nak menulis tentang laut. Jadi selama 4 hari, inilah manuskrip awalnya, diary awal saya yang saya tulis setiap hari. Catatan perjalanan sepanjang berada di atas selama kapal. 3 hari itu. 3 hari. Tapi sebelum itu, itu tahun 89 ni, bulan 7. Sebelum itu saya juga sudah pergi ke Eropah. Naik kapal dari Finland nak pergi ke pelabuhan Jerman untuk merentas ke Rusia. Di situlah saya jumpa kapten kapal yang membantu saya. Sebab kami ni mahasiswa miskin, kita duduk kat dek saja. Bukan tapi jadi duduk kat dek sekali. Jadi ada seseorang yang melemparkan selimut pada saya. Saya tengok, kapten, okay, for you special. Wah. Padahal kami bertiga ke 4. Kenapa saya yang dapat? Rupanya saya di tengah. Berarti saya boleh bergabung dengan 3. Jadi ada kawan dari American, Italy, ada kawan saya di Sarawak, anak Sarawak. Ini juga kenang-kenangan saya, perempuan 3 orang. Kami 4 orang, 1 dari Filipina lelaki untuk drive kami. Kami keliling dari Belanda sampai ke Finland, sampai ke Denmark. Baliknya untuk menyeberang dari Finland, kami naik kapal untuk turun ke satu pelabuhan untuk pergi ke sinilah settingnya bermula. Dan bila saya nak balik naik kapal semula yang ke ini dari sana, saya selalu duduk kapal tu tidak ada perempuan jalan seorang. Saya dianggap apa ya? Semua anak kapal berdiri di dek melihat laut. Tak melihat penumpang-penumpang naik. Kan satu. Dan saya bawa kereta. Saya beli kereta. Kereta tu kenang-kenangan saya di Labuan. Ini saya ni anak degil ya. Sebab saya dapat duit dari Sabah. Saya tak ambil duit. Zaitun panggil saya, Dewan Bahasa panggil saya, Kementerian Kebudayaan panggil saya. Jadi ada dapat 500, 300, bayangkan hampir 8 tahun. Ini macam honorarium sepanjang. Honorarium. Dan saya tak kongsi duit ni. Saya ada gaji sedikit, pandai-pandai membesarkan anak saya. Duit Sabah tak tahu saya nak buat apa. Sama atau nak beli tanah di Sabah. Kononnya kami nak buka kebun. Zaitun tahu tu.
Tapi tak jadi kat kebun beli kereta ya. Jadi kerana alasan tu ialah nak belayar. Jadi kata Zaitun, kakak boleh naik flight, tak perlu naik kapal. Kau diam-diam tu aku mau belayar empat. Jadi sepanjang itulah pelayaran itu tentera yang ramai, sama ada pindah ke Sabah, balik ke Sabah, dan bulan puasa. Jadi 4 hari itu tidak ada makan apa-apa, sahur pun saya beli roti makan. Jadi inilah catatan itu yang saya rapikan semula. Lambat siap sebab kita pensyarah. Orang tak faham kenapa Zainul tak produktif. Jadi saya perlu editor nak bongkarkan saya punya catatan-catatan ini. Jadi itulah mulanya pelayaran tadi. Jadi ada orang yang baik, kapten yang baik. Jadi yang lain tu adalah bayangan-bayangan saya. Sebab saya realiti sudah ada. Jadi Henry itu kebetulan kapten kapal itu ada peta. Jadi saya tengok di mana dia punya bilik, tak boleh masuklah bilik dia, tapi ada tangga. Tangga jadi dek semua di bawah, bilik-bilik ada peta. Dan peta itu adalah peta Melayu lama. Peta Melayu lama yang menjadi sumber saya melihat kena buka peta-peta lama. Jadi karya saya ini adalah berdasar peta, ensiklopedia ya. Belum ada email waktu itu Yang ada email wartawan saja, kita belum ada email waktu yang begini yang ringkas itu. Yang lain adalah percakapan-percakapan dengan kawan-kawan antarabangsa saya yang banyak memberi input, sokongan, dan saya bukan bercerita satu chapter tapi macam bab. Jadi dipenggal-penggal. Anda boleh satu. Jadi kalau ada 9 chapter, ada 9 cerita. Jadi macam naratif Pogon Shoto. Jangan cari plot. Apa plot Siti Zainul? Saya tak fikir. Saya ada pelanggar utama bidang sastra. Jadi Sahlan pun marah. Saya kata tak apa, saya pelukis. Saya nak lukis semua panca warna. Maksudnya Pulau Renik Ungu tu boleh dibaca secara terpisah babnya. Yes. Tetapi juga boleh dibaca secara satu. Jadi silaplah saya hanya membaca prolog sahaja. Sepatutnya saya kena buka halaman yang berikutnya dan cuba membaca, cari Zaidah. Itu Pak Samad yang ajar saya. Setiap chapter tu ada cerita sendiri dan boleh berdiri sendiri. Bayangkan usia 16 tahun juga bapa membawa balik Pak Samad ke rumah. Bayangkan. Jadi ayah tiri saya ni, Allahyarham Pak Wan Cik ni memang pepaham saya. Seorang-seorang dibawa balik. Tapi 16 tahun tu nak jumpa Pak Samad punya malunya. Saya tak keluar. Mak kata, teh dah hidang hantar keluar. Malu anak suntik. Tak. Jadi kata Pak Samad, anak ni akan jadi penyair. Ayah saya kata Siti jadi pelukis. Dia nak ke Jogja. Itulah ceritanya tadi. Dan hari ini Bonda menjadi kedua-duanya, malah lebih dari itu. Yes. Dan ada guru sana. Jadi guru tu rumah saya sebelahan. Saya tahun pertama, tahun kedua saya masih sewa rumah dekat kampus. Tahun ketiga aku kena duduk dekat Rendra. Jadi saya sewa bilik di belakang rumah Rendra. Jadi kalau ada latihan teater, terakhir saya bergabung dalam Mostodon Burung Kondor sebagai chorus dari belakang. Dia tak sedar pun, tapi dia kata chorus kami pun sama bising situ. Jadi saya baik dengan isteri dia, kalau ingatkan sajak-sajak dengan isteri pertamanya itu ya. Kemudian saya berbaik kawan-kawan di Taman Ismail Marzuki, dan terakhir ayah angkat saya ialah Mutalubis, Sultan Takdir Syabana, semua orang yang saya kenal waktu di Kuala Lumpur. Pak Mota saya lihat tahun 70-an. Waktu zaman Soekarno akan digulingkan, orang-orang yang pro-komunis diburu. Jadi bapa tak dibenarkan balik, saya jumpa dia tapi saya tak tegurlah. Dia cuma tinggal di kedai buku ayah. Dia meninggalkan buku Senja di Jakarta dan diterbitkan oleh Pustaka Antara. Dan saya lah yang tukang membaca manuskrip itu. Yes. Pengalaman yang sangat hebat. Gabungan pengalaman dan juga kajian, penyelidikan, itu yang Bonda rapikan, satukan dan menghasilkan Pulau Renik Ungu. Yang sebenarnya Bonda ada berkirim kaedah kerja beliau yang saya fikir sangat menarik. Yang sangat menarik untuk dikongsikan. Ini yang Bonda hantar kepada saya melalui WhatsApp malam tadi, jika boleh dilihat. Di tengah-tengah ini tulisan
Maksudnya saya fikir karya itulah kalau Pulau Reni Ungu lah di dalam bulatan ini, ya. Dan kemudian kita lihat bagaimana novel ini dihasilkan. Ada banyak sokongannya di sekeliling ini, ya. Bonda menggunakan peta, ya. Ada latar sejarah, ada kamus, ada latar seni budaya, ada falsafah, ada ensiklopedia dan juga tidak ketinggalan isu semasa. Jadi rujukan dahulu kata Bonda merupakan buku, akhbar, peta, wawancara. Itu antaranya lah, ya. Bermaksud untuk menghasilkan, ya, novel setebal ini bukan satu dua helai rujukannya, ya. Bukan soal jawab yang 1-2 jam sahaja, tetapi sebuah penyelidikan yang lama, sebuah pengalaman juga gabungan beberapa pengalaman. Dan dapat kita dengar tadi bagaimana watak Raiman tu saja Bonda sehingga jumpa Bonda Raiman untuk mengetahui susul galurnya, dan kerana itu watak tersebut dapat dilukiskan dengan baik di dalam karya Pulau Reni Ungu. Berbanding sekarang ni kebanyakan penulis kita bergantung kepada Google sahaja. Sangat sayang. Jadi mungkin Bonda boleh kongsikan lagi ataupun ceritakan dengan lebih dalam tentang rajah yang Bonda lukiskan ini. Silakan Bonda. Ini sebenarnya disiplin kami membuat tesis di Jogja. Tadi saya katakan pelukis bukan saja melukis, Ya. tapi dia harus lulus kelas kritikan, kelas falsafah dan kelas agama. Di Indonesia kan ada agama yang diterima secara terbuka. Waktu testing untuk masuk ke Astri, Ya. saya mula terkejut juga. Ada pendakwah Kristian, ada Buddhism. Mubalik dari pelbagai agama lah. Waktu interview, ni Ya. viva pertama. Baik. Yang testing untuk drawing dah lulus dah, 50%. 50% ni adalah wawancara. Habis salah seorang tanya, kau agama apa? Malaysia Pak. Ya, Malaysia Islam katanya. Udah, baca doa kunut katanya. Terkejutlah saya. Kenapa doa kunut ni? Saya ternganga lah. Jadi dia kata, okey, doa kunut yang pendek saja. Pasti tak hafal yang panjang katanya. Padahal saya terkejut ya. Inilah buktinya mereka begitu menghormati agama. Kalau kau Islam pasti tahu doa kunut, berarti solat ya. Ya. Jadi di situlah saya tahu betapa harmoninya agama. Untuk belajar seni juga kau mesti ada agama. Lepas tu memang ada subjek agama. Tahun 1 semester 2 mesti lulus agama dan satu esei lengkap ya. Jadi tugas saya perbandingan agama Kristian dengan agama Islam ya. Jadi inilah map ini, peta ini daripada kami punya guru namanya Pak Kadir. Dia lulusan daripada Vancouver, lukisan situ ya. Jadi ini cara-cara menulis tesis lah, kan anda akan menghasilkan tulisan ya. Ya. Jadi isu yang anda nak buat apa? Jadi tesis saya tentang Afandi, seorang pelukis ekspresionisme yang dapat pengalaman di London dan di Amerika, dan perbandingan dengan abstrak ekspresif itu Jackson Pollock. Jadi saya meredah dunia Eropah. Dulu belum ada slide macam sekarang ya. Curi-curi buku. Judul buku kadang ada 2 saja judul buku. Pandai-pandailah kau sembunyikan buku ya. Jadi ada peta, latar sejarah. Ini adalah untuk menghasilkan tesis. Jadi buku rujukan kita dulu cuma ada kamus dan ensiklopedia. Ada filem, ada wayang, tapi saya tak mampu nak pergi. Sebab pertama wayang-wayang Amerika tu selalu banyak di situ dan berebutan ni, jadi jarang nonton filem. Tapi inilah yang saya gunakan sampai ke master, sampai PhD, bahan-bahan rujukan. Jadi tergantunglah ya. Saya tahu memang orang bosan baca karya saya. Cuma tertentu saja. Tapi ada 2-3 pengkaji yang mengkaji. Salah seorang waktu pergi ke Rusia, ada namanya kami punya pembantu. Kami ada seminar di Rusia ya. Dewan Bahasa diwakilikan oleh you punya itulah Dato' tahun 80-an siapa? 90-an? Siapa? Lupalah saya. Jadi kami diserah ada pengawal peribadi, guide peribadi. Jadi yang sambut tu namanya Julie.
dan surat-surat dah sampai semua dalam bahasa Melayu yang bagus. Mereka mengambil pengajian bahasa Indonesia. Bila sampai di sana dia cerita kenapa kami Profesor Oberglin menyenaraikan nama-nama orang, anda pilihlah siapa nama. Saya tertarik dengan nama Siti Zainon. Kenapa saya tertarik? Saya mengkaji buku tekstil tenunan Melayu. Apa tajuk tesisnya? Nilai-nilai putika dalam tulisan akademik Siti Zainon. Di Malaysia tak mungkin, tak berani ya mengkaji teks akademik, tekstil tenunan Melayu kan kajian akademik. Ya. Dan anak kajian marah dengan saya sebab bahasanya terlalu banyak puisi. Puitis. Tapi ada pengkaji, memang itulah bahasa Siti Zainon katanya. Jadi dia pandang dari bawah ke atas tengok saya, betul puitis katanya. Busana dia juga puitis. Jadi itu selama di Moskow, di Saint Petersburg dia jaga saya sampai dia buat tesis. Kemudian waktu saya ke Moskow, Maria pula yang jaga saya. Dia meniara, menulis tulisan Jawi. Dia hafal Jawi, belajar bahasa Jawi. Saya tanya Maria, tesis anda apa? Saya mengkaji perbidanan di Ulu Langat. Lagi saya terkejut. Dari mana dapat manuskrip ni? Ada bu, kami ada manuskrip. Bayangkan, manuskrip kita tu dibeli, dijual macam-macam. Kita nampak saja di museum di Perancis dan sebagainya. Jadi Maria ini, saya tanya di mana anda dapat? Di library, perpustakaan Diraja. Jadi waktu tu dia punya permaisuri, saya tak tahu siapa nama permaisuri, dia mengarahkan semua pengkaji-pengkaji menyamar menjadi pedagang. Kapal Rusia tak boleh masuk dekat Asia, yang boleh masuk Itali, Perancis, Belanda dan Inggeris kemudiannya. Jadi pengkaji-pengkaji ini menyamar jadi pedagang, membeli bahan-bahan rempah dan sebagainya. Pandai-pandailah menyelundup manuskrip. Dan salah satunya itulah perbidanan di Ulu Langat lagi. Tulisan Jawi lagi. Yang ditulis oleh penulis bidan itu sendiri. Perempuan. Berarti ini orang-orang intelektual kan? Itulah. Jadi tapi sebab buku dia dah zirok banyak kali tak nampak sangat nama. Tapi Ulu Langat tu memang ada ulu. Jelas dalam manuskrip yes, itu. Tulisan Jawi. Cantik tulisan Jawi dia. Jadi mengatakan, membuktikan bahawa pendidikan dalam kalangan wanita Melayu itu sebenarnya dah lama ada. Ya, apatah lagi dalam bidang perbidanan, tidak praktik sahaja, tetapi juga menuliskannya dalam bentuk manuskrip. Tapi saya andaikan ini yang nulisnya adalah orang istana. Ya. Jadi selama ini kita anggap penulis itu lelaki kan? Ya, betul. Tapi ada penulis istana perempuan. Akhirnya kita tahu di Riau memang banyak penulis. Ya. Raja Hamidah juga penulis. Pun dia belajar tentang tarian gamelan, ditulis dari Jawi. Dan Permaisuri Tengku Ampuan Mariam Terengganu pun menulis manuskrip tulisan Jawi tentang tarian gamelan. Ada. Dan Tengku Ampuan Mariam Terengganu tu saya andaikan adalah pelukis wanita Melayu pada tahun 30-an. Ada manuskripnya yang kami kaji. Jadi inilah rasa saya ini budak sekolah rendah pun boleh faham kan. Jelas ya di situ. Kita sekarang kata peteminda katanya. Cuma pelajar saya tak faham, dia dah malas buka kamera. Sampai sekarang ni masih tanya, boleh kirim tak biodata? Pada Google je dah boleh kan? Itulah. Jadi macam yang saya sebutkan pada pertengahan perbualan kita tadi ya Bunda, tentang Pulau Renik Ungu tu, yang sinopsis yang saya bacakan tadi. Yang pertamanya saya katakan novel ini adalah sebuah travelog yang ditulis dalam sinopsis itu, ialah sebuah travelog. Tetapi yang penting juga yang kedua itu, iaitu Bonda telah mengangkat wanita sebagai watak utama, ya, memperlihatkan betapa pentingnya pendidikan terhadap wanita, sebab Bonda menjadikan seorang sarjana sebagai watak utama itu, dan kemudian mempunyai keinginan bebas. Tetapi pada masa yang sama, bebas bukan bermaksud bebas dari perilaku, tetapi bebas berfikir, ya, dan bebas mengkaji, ya, seterusnya menemui sesuatu dalam hasil kajian tu. Jadi mungkin Bonda boleh ulas sedikitlah tentang wanita dan juga pendidikan. Ya. Saya tomboy tau dulu. Maksudnya tomboy
Masa remaja lah. Remaja. Sebab kawan-kawan perempuan saya semua dah ada girlfriend. Oh. Saya susah nak dapat girlfriend. Akhirnya saya tahu mereka takut dan jealous. Wah. Sebab terlalu berani keluar sendiri. Jadi lelaki ni nak baik, nak cari girlfriend yang lembut, ya, duduk. Tipikal Malay kata orang. Saya janji pukul 7 tak datang, saya tinggalkan. Orang begitu. dating kita tunggu kan, saya tinggal. Jadi sampailah tingkatan 6 saya tidak ada boyfriend. Akhirnya saya potong pendek rambut saya, tomboy. Saya baik dengan lelaki tua. Mak dah pesan dah. Kau dekat dengan lelaki muda, kau jatuh cinta, kahwin. Oh. Tapi baik dengan lelaki tua dapat ilmu. Itu mak sendiri. Ya. Mak sendiri. Jadi bila saya mula mengembara, saya tak pedulikan lelaki muda yang banyak membantu saya. Jadi kalau pergi dekat, masuk saja ke Indonesia, tadi saya dah ada Pak Arinawati, Pak Arinawati saya baik dengan ibu. Kemudian Bung Dollah juga mengenalkan dengan ibu isteri dia sekarang waktu tu sebagai kerani di Kedutaan Indonesia. Kalau ibu masih ingat, saya pergi ke sana dapatkan katalog-katalog tentang kedutaan tu dekat jalan sekitar belakang Kampung Baru, belum pindah lagi. Jadi saya dapat berita-berita tentang pelukis Indonesia dari katalog-katalog di Kedutaan Indonesia. Itu tingkatan 5 saya dah masuk di situ. Jadi tentu duduk dengan nenek, takut dengan orang muda, busu saya muda, jadi saya takut kena marah. Jadi saya lebih banyak mendampingi orang tua. Jadi mungkin tradisi itu menjadikan saya dewasa cari bapa dan induk semang. Ingat kan, dalam budaya Melayu merantaulah mencari induk semang. Saya pegang itu. Itu pesan nenek saya, cari induk semang. Jadi dah dapat angkat bapa angkat Pak Afandi, Kartika. Dan bila saya jumpa kawan-kawan di tim, banyak penulis muda, saya tak berani dekat. Akhirnya saya dapat bapa angkat baru, Pak Mutalubis, bapa yang akan hantar saya ke Taman Ismail Marzuki, ambil balik. Jadi tidak berpeluang anak muda mendampingi saya. Tak boleh nak dekat gitu. Sebenarnya berguru, berguru. Tujuan saya berguru begitu, SB Yasin. Jadi dengan cara begini saya kira saya dapat ilmu. Saya pernah satu bas dengan Pak SB Yasin. Bukan senang orang yang ilmu tinggi. Saya diam sampai dia tegur, Siti 1 jam perjalanan, Siti tak ada suara ni, kenapa ni? Padahal kita malu dia berilmu. Apa bapak nanti bapak baca sajak bila sampai satu tempat tadi. Dia jarang baca sajak, tapi kerana saya kata suruh baca sajak, dia baca sajak. Itu sahaja. Jadi kami berutusan. Jadi surat-surat saya ada pada beliau, surat beliau pun ada pada saya, surat Mutalubis pun ada pada saya. Dan ini sampailah saya berada di luar negara. Tuhan saja katalah Profesor Taib Osman kata, Siti, ini address sampai di London, jumpa Profesor Michael Hitchcock. Bila saya jumpa Michael Hitchcock, muda sekali. Takut saya. Tapi dia bagus sekali. Dia bidang dia tekstil dari Sumbawa, arif sekali. Siti, malam nanti saya bawa anda ke rumah Delphine Sabah. Delphine adalah seorang penari Jawa yang pernah tinggal di Jogja dan dia ada satu peti batik 700 helai batik klasik Jogja. Jadi melalui Michael Jackson saya sudah dapat satu kolektor. Tak tidur malam tu, hanya membuka saja sampai rumah kawan saya tu Dr. Nick. Dr. Nick tu 2-3 kali datang ke rumah itu. Takut saya tidur dengan siapa. Saya dapat kawan yang baik, yang jujur. Alhamdulillah. Jadi saya tinggal di London sebab tak dapat, universiti tak luluskan saya bantuan keuangan. Alasannya kajian saya hanya Nusantara. Kenapa nak pergi ke Eropah? Tapi Profesor Taib kata, Zana kena pergi Perancis, pergi ke Belanda, pergi dengan British ke muzium-muzium. Jadi saya loan ambil Mokis, saya berhutang dengan Mokis RM10,000 dengan alasan mau buat rumah. Itu saja dia boleh, buat rumah atau beli kereta. Loan lain tak boleh. Sebab kalau belajar dari universiti lah Jadi saya isi borang saya, pinjam RM10,000 untuk beli kereta atau rumah, tak ingatlah saya, mungkin rumah lah. Itulah tomboy tadi. Kalau saya bersifat kewanitaan, menangis, merayu, minta orang, kawan baik saya Rosna tahu. Jadi waktu pergi itu,
Dr. Rosnah lah yang menunggu saya di airport. Aha. Yes, akhirnya saya pergi ke rumah beliau tu, balik Jakarta, balik ke London, Dr. Nick, Dr. Khozin, jadi kawan-kawan yang bantu sampailah. Anak pun baru-baru ni saya pergi ke London, saya bawa Delphine sudah meninggal. Selama 6 tahun Delphine sakit. Suaminya Mr. Sabah, Jeffrey Sabah, boleh Google nama dia, seorang pianis yang terkenal. 6 tahun dia tidak naik pentas main piano kerana menjaga isterinya. Jadi saya jumpa lelaki tua, dah tua lah sekarang, dia bayar saya lah kan. Dia kata 6 tahun saya tak masuk Concert City, just jaga Delphine. Jadi koleksinya dia bisik pada saya, di mana dia nak serahkan. Saya kata tolonglah pergi ke museum supaya barang-barang ni kalau masih baik, pulangkanlah ke keraton. Saya nak tunggu dia. Dia kata mungkin dia akan pulangkan semula. Sebab sebahagian daripada batik itu adalah sumbangan dari Hamengkubuwono. Ya. Itu jadi di sini, ini dari nenek saya lah. Nenek saya. Tahun-tahun 50-an, 60-an, Yankee dah keluar kampung dah. Jambul tinggi. Kan ada lagu si Jambul tinggi kan? Ya. Waktu tu pipe belum masuk. Pipe tepi jalan. Anak dara dengan boyfriend boleh mandi. Di pipe umum itu. Pipe umum, misalnya itu waktu nunggu tak boleh mandi, akhirnya terjun sungai. Ya. Jadi didikan inilah saya dipelihara oleh orang tua gitu. Saya lebih percaya dengan lelaki yang ada isteri, berani tidur di rumahnya dan menjadi keluarga. Dan anak-anak saya kenalkan semua keluarga saya dulu, sekarang anak menjalinkan persahabatan itu. Persahabatan yang erat yang menyebabkan bonda beroleh pengetahuan, yang pengalaman. Ilmu tu dari mereka kan. Ya. Dan itu semua sudah saya ceritakan dalam cerpen saya tentang Tika sahabat saya, Delphine Sabah juga. Satu hari Delphine datang, waktu tu Ira kecil lagi, dia kata Siti, I'm coming to Kuala Lumpur dari Penang sebab suami dia ada main konsert di Penang. Akhirnya dia lari ke KL jumpa saya, dia menangis kat saya. Saya datang kerana nak mencari ex-girlfriend anaknya. Oh, Putus. Saya tak sampai tahu. begitu. Akhirnya sampai saya buat cerpen, saya kata gini, dia kata waktu nak balik itu, perempuan tu pakai selendang panjang. Selendang panjang macam kain lima. Ini saya buat contoh kain lima. So saya kata, kalau dipakai kain lima, bukan orang sebarangan. Ya. Orang istana, mungkin dia balik dia akan jumpa raja. Jadi please jangan ganggu dia. Tapi baru ni kami pergi, dia dah kahwin ya. Jadi begitulah persahabatan kami ya. Delphine. Jadi utuh persahabatan itu. Itu bukan saja di mana, di Moskow juga ada, Monique juga kawan kita ya. Itulah kita ada harta melalui persahabatan ya. Ibu Zaitun juga ibu saya. Yang mendengar cerita bonda ni ya, yang mewarnakan karya bonda bukan sekadar maklumat dalam buku, tetapi juga ialah pengalaman, persahabatan juga, pengetahuan yang sangat luas tentang seni dan budaya. Itu semua pun ada bonda masukkan juga dalam karya bonda ya. Dan itu kita perlu pendidik yang serius lah. Kita perlukan pendidikan yang serius untuk peringkat master atau PhD. Ada 2-3 orang dah buat, tapi tak mampu nak mengembara. Jadi saya kata you kena jumpa orang itu mereka tak mampu. Tapi si itu ada, si Sakinah, Dr. Sakinah ya, dia sempat ke Jakarta, dia jumpa Pak Mutalubis. Seorang penelidik kena jumpa dia punya informant kan. Itu Dr. Sakinah pun dia mengkaji tentang karya saya dan Latif, dia jumpalah. Jadi ada 2. Dan sekarang ada seorang pelajar USM tengah buat PhD, juga dia sudah mula tentang mengkaji teks sastra dan seni lukis Siti Zainun. Jadi dia akan mengkaji Prambanan, dia akan mengkaji Pucuk Rebus, amat rajin sekali. Nanti kita boleh adakan talk nanti dengan dia, Cheryl. Dia pelajar India, ada yang rajin ya. Jadi bonda selain menghasilkan buku puisi, cerpen dan juga novel, bonda juga ada hasilkan buku-buku akademik berkaitan dengan tenun seni budaya.
mungkin saya fikir pada waktu sedikit yang kita ada ni, jika ada bonda boleh kongsikan sedikit mengapa ya sehingga bonda teruja sehingga bonda menghasilkan buku-buku tersebut. Ya, itulah ke mana saya pergi ni memang kerja research saya lah. Anak tahulah bila rehat ni, cuti tapi buat kerja juga. Tapi sekarang dia ambil alih, alhamdulillah dah ambil alih, dia suka menyelidik kan. Ini Catatan demi catatan. ni ke India. Saya juga banyak menghasil cerpen India dan bulan tergantung di tas. Ada 3 cerpen-cerpen dari India. Ya. Jadi semua ada di sini. Jadi setiap kali saya mencatat tu, saya selalu berfikir sebagai seorang sarjana. Jadi harus tahu nama lengkap, ejaan, tarikh lahir ya. Akhirnya 2-3 cerpen pun keluar kerana itu. Itu ada dalam Dewan Sastra, banyak di situ ya. Jadi ini tak tahu siapa nak kaji nanti nak mengkaji cerpen ada sini. Tika sahabat kami juga berdasarkan lukisannya. Itu dalam yang ini ya. Atar Lembah Mawar ini berdasarkan sejarah bagaimana Maharaja Mongol menakluki negeri-negeri di India itu, sampaikanlah di Lembah Mawar itu, di Lautan Hitam ya, di Laut Hitam. Dan saya jumpa orangnya sekali. Maksudnya orang yang diceritakan dalam tradisi Mongol tadi, dia penyair terkenal. Dia kata dia adalah keturunan daripada Mongol. Jadi zaman-zaman perang dulu ada warisannya dapat darah lelaki Mongol. Tak tahulah kahwin itu tidak. Jadi setiap kali jumpa dia selalu Assalamualaikum, Assalamualaikum. Apa yang kita fikirkan? Jadi sekarang saya tahu, janganlah berfikirkan yang buruk. Fikir saja yang bagus-bagus. Ya Tuhanku, ada tak orang tu di sini? Orang yang ku baca di dalam buku ada tak di sini? Saya kan membaca ensiklopedia nama-nama orang. Ada tak The Great Alexander di sini? Itulah saya jumpa dia. Dengan baca vokalnya yang besar, yang dia mengatakan dia ada sebab daripada Iskandar Zulkarnain, yang satu sisi lagi datuk moyangnya orang Mongol yang berkuasai India, yang sampai ke Laut Balkan. Dan dia adalah pelaut. Jadi itulah ada 3 karakter membuatkan saya menulis. Jadi pertama saya jumpa itu tahun 86. 86 saya jumpakan dia sebagai pelaut. Setiap kali dia balik, biasalah pelaut belayar berapa bulan Betul. Isterinya curang. Akhirnya dia berhenti jadi pelaut, dia jadi penyair. Dan dia boleh berbahasa Arab kerana Balkan ni daerah bahasa Arab Turki. Sebab jadi Sofia ni dia punya penerbitan membuat sajak-sajak buku terbitannya seperti yang dilakukan oleh Tinta Budi. Besar sekali ya. Saya masih ada simpan buku itu. Jadi ada jurnal besar sekali. Jadi bila Tinta Budi buat saya dah lihat dah ini ya. Itu ada saya ceritakan dalam buku Percikan Seni, ada watak dia, ada gambar dia ya. Itu pelaut pertama. Jadi saya dapat cerita pelaut, bagaimana gelombangnya laut ya. Dia selalu sebut Allahu Akbar sebab orang Turki selalu berteriak bila kapal nak oleng, Allahu Akbar, layar pun gelombang pun redup. Taufik Ismail juga begitu. Ayah dia memanggil Allahu Akbar, tiba-tiba lautan reda dan pulau pun kelihatan. Jadi mood laut ini saya datang dari orang-orang yang saya kira memberi saya inspirasi. Dan tapi kita tak tahu. Tapi bila menulis, watak-watak orang itu menjelma. Jadi maafkan saya lah selalu memasukkan watak-watak yang terlalu banyak tapi ceritanya tak penuh. Saya teringat perbualan kita kemarin Bonda apabila Bonda menyebut tentang Cik Siti Wan Kembang. Okey. Sebab kata Bonda watak itu datang. Dengan dalam bayangan yang tertentu tapi mungkin agak berbeza daripada yang pernah diceritakan dalam mana-mana hikayat. Mungkin boleh Bonda ulang semula perkongsian itu.
Cik Siti Wan Kembang tu saya mula dengar waktu usia saya 7 tahun lah. Ya. 7 tahun bila kami pindah ke Kelantan, selalu orang menceritakan perempuan cantik itu macam Cik Siti Wan Kembang. Tapi saya tak tahu siapa Cik Siti Wan Kembang ya. Tapi bila membuat balik dari Indonesia atau sebelum itu wayang kulit. Jadi melalui wayang kulit lah, melalui Mak Yung lah, saya melihat watak Cik Siti Wan Kembang. Waktu tu saya tak fikir siapa Cik Siti Wan Kembang tapi bila mengkaji tentang busana baru saya mengkaji lah watak Cik Siti Wan Kembang. Jadi akhirnya saya dapat sedar pada abad ke-17 itu ada satu kebangkitan di Nusantara ini, puteri menjadi raja. Jadi di Aceh juga bila raja lelaki mangkat kalah perempuan lah selama 200 tahun. Inong perempuan maksudnya. Inong Balai sampai Inong Balai ni pernah menyerang Portugis di Melaka. Bila Melaka kalah, Iskandar meninggal, isterinya lah yang turut. Jadi ada pahlawan Malayahati di situ. Di Senggora, Puteri Hijau. Kemudian Cik Siti Wan Kembang. Di Sulawesi juga pada abad 17 perempuan naik. Waktu itu lelaki kalah di tangan pejuang-pejuang Belanda. Jadi Belanda menyerang kat sana, kita kat sini. Jadi perempuan bangun. Itu rasanya belum banyak dikaji lagi. Tapi teks itu, teks bahasa kalau tahulah, kalau Makassar, bahasanya tahu susah bahasa asal itu. Jadi saya tertariklah dengan Cik Siti Wan Kembang, terutama bila berbaik dengan Khatijah Awang. Itulah yang saya bayangkan karakter Siti Wan Kembang, kuat, berani, melawan dalam bentuk persembahan. Tak dibayar, Kelantan tak setuju, tak boleh main Mak Yung. Dia dibawa ke Kuala Lumpur dan dia menangis, siapa nak bayar. Jadi wataknya bukan saja cantik yang kita bayangkan ni, tapi ialah ketahanan rohani mereka. Sebab saya nampak Khatijah menangis, berapa bayaran yang dia dapat. Bila dah diberi anugerah seniman negara, apa layanan dia dapat. Waktu nak menerima anugerah malam tu, dia tak ada kain nak pakai. Mengadu pada Osman Awang. Osman kasih duit, dia beli songket, buat baju. Itulah baju yang dia pakai malam itu. Adik-adik jangan marah ya. Ada anak itu. Ini fakta sejarah sebab mak cerita. Kak Jah ni dah macam kakak saya. Dia kata Abang Mei duk beli kain untuk nak pakai malam tu. Betapa harga seni itu belum cukup lagi menjadikan seniman itu hidup. Sampai sekarang kesenian kita masih lagi dalam taraf hiburan. Bukan lagi satu bentuk dunia pementasan konsert yang besar-besar tu, tapi menompang istana budaya yang kononnya didirikan untuk kegiatan teater, kegiatan berbagai-bagai. Susah masuknya ke istana budaya, tapi sekarang dengan ada wang, siapa saja boleh buat persembahan. Jadi kesenian tradisional kita Allah di situ. Jadi kalau Kiara membuat cerita Tun Fatimah, cerita Hang Tuah, cuba berbaik dengan sarjana dalam bidang itu supaya teks sastra kita betul-betul dihargai. Dan itu dilakukan oleh Singapura sekarang. Anak-anak teater Singapura memanggil Mak Yung, memanggil macam-macam di situ. Sekarang Singapura sudah menjadi satu kaunsil seni yang menampung kegiatan Nusantara di samping bahasa Melayu baku. Jadi kita dalam bidang seni budaya ini malah dari dulu kami dah risik-risikkan supaya Kementerian Kebudayaan ini diletak di bawah Kementerian Pendidikan. Kalau kita lihat dalam satu tulisan Tengku Abdul Rahman, ada satu esei dia buat, dia pernah menyarankan Kementerian Kebudayaan di bawah Kementerian Pendidikan. Jadi budaya perlu dikaji, bukan hiburan. Pelancongkan ada dunia yang tersendiri untuk cari wang. Kesenian juga cari wang, tapi martabat warisan mesti ada. Warisan tu yang sekarang makin tu, bahasa juga tidak dipedulikan. Dulu waktu zaman Pak Rahmat, dia menjadi spy. Pernah ada siapa pelakon tu potong rambut. Ya? Siapa nama pelakon tu, rambut panjang tu? Siapa itu? Yes, itu ya. Dia sendiri bertugas, salah bahasa dan
golongan sastrawan dipanggil menjadi jawatankuasa penasihat di RTM. Sekarang apa dah jadi? Siapa penilai skripnya? Jadi dah sampai masanya sastrawan perlu bersuara dalam bentuk ini, mungkin melalui karya, tapi kita jangan berada di kelompok kita sendiri. Bergabunglah dengan anak-anak muda, perlu digabungkan. Ya, kalau anda ada umur 50 tahun, 60 tahun, umur 20, 30 tahun juga ada. Jangan yang muda satu kelompok. Jadi kita perlu bersahabat dengan cara begini, dan ini kedai kopi ya? Ya, kedai kopi. Ini menjadi pusat nanti ya. Pusat. Kasih peluang mereka, beri saja guideline, peraturan-peraturan supaya ini kita perlu jadi seperti Taman Ismail Marzuki. Ya, Ismail Marzuki ada kedai buku dan bersahabat dengan baik. Sekarang barulah si Jose Rizal, bertahun-tahun Jose Rizal di Banua, sekarang barulah dapat dinaik tarafkan kedai bukunya tu. Ya, jadi di situ dia menampilkan anak teater, anak tari dan sebagainya. Semoga juga kita ada taman begitu. InsyaAllah ya. Bila Bonda menyebut-nyebut tentang anak muda tadi ya, saya teringat beberapa kegiatan Bonda dalam setahun dua ini, ya, ada juga dikongsikan di laman media sosial. Bonda turut diundang oleh anak-anak muda untuk bicara tentang tekstil, dan dengan KLCT hari itu berkeliling ke Kuala Lumpur, ya, melihat kesan-kesan sejarahnya. Jadi sebenarnya kita ada anak-anak muda yang memang minat dengan sejarah dan menghargai warisan kita ya Bonda. Yang pentingnya kerjasama antara setiap lapisan masyarakat itu tadi untuk pastikan bahasa kita, sastra kita, budaya kita terus cemerlang, terus lestari sehingga bila-bila. Ya Bonda. Baik, sekarang sudah pukul 11 suku. Urusnya bagaimana ya? Adakah kami masih ada masa untuk berbicara di sini ataupun bagaimana? Tak apa, mungkin mereka ada sibuk sikit di belakang tu. Sementara itulah Bonda, sebab untuk pengetahuan ya tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang mengikuti kedai kopi Sastrawan Negara ini, Bonda Siti Zainul Ismail sebenarnya tidak pernah berhenti berkarya. Boleh saya katakan begitu. Sebab anda boleh dapatkan puisi dan juga lakaran setiap bulan yang diterbitkan dalam majalah Dewan Sastra. Ya, saya ada bawa sedikit, saya ada bawa satu. Ini majalah Dewan Sastra bilangan 10 2019 yang memaparkan Bonda sebagai kulit hadapannya, sebab pada masa ini Bonda baru dinobatkan sebagai sastrawan negara. Ya, jadi sekiranya anda mendapatkan majalah Dewan Sastra sekarang, yang boleh anda baca secara percuma menerusi laman web rasmi Dewan Bahasa dan Pustaka. Ya, laman boleh buat carian ya, buat gelintar di internet untuk mendapatkan laman web rasmi Dewan Bahasa dan Pustaka. Dalam tu anda boleh baca majalah kami secara percuma yang kita dah muat naik mulai Dewan Sastra bilangan 7 2019 dan yang terbaru Dewan Sastra bilangan 6 2020. Ya, dalam tu anda boleh baca seluruh isi majalah ni dari kulit hadapan hingga ke kulit belakang, tak ada bayaran, ya, tidak dikenakan apa-apa bayaran. Buka je selak satu demi satu, dan di halaman 1 ini dia. Setiap bulan oleh sebab saya editor majalah ini, setiap bulan saya menagih dari Bonda ya. Mana ini insya-Allah dalam bulan Ogos nanti kita akan bertemu lakaran yang ini. Apa puisi dia? Nak kena tunggu bulan Ogos nanti ya Bonda. Tapi lukisan Bonda ini sebenarnya ada tema-tema tertentu ya pada setiap tahun. Saya difahamkan. Mungkin Bonda boleh cerita sedikit yang untuk tahun ni, tahun 2020 ni, perancangan Bonda. Ruang puisi yang ada hiasan lakaran ni bermula di Dewan Sastra pada tahun 2008. Baik. Jadi pada peringkat permulaan tu 2008 saya menumpukan kepada Busana Ratu. Jadi Busana Ratu itu saya kembangkan daripada idea Profesor Muhammad Isaleh. Beliau juga mengkaji watak-watak wanita ya. Cuba dia buat sajak dan saya melakarkan. Jadi ke seluruh wanita-wanita utama sejak zaman awal Kerajaan Melayu Melaka, bermula daripada Palembang
Kerajaan Palembang, sebab itu mulanya anak Raja Iskandar Zulkarnain sampai di Palembang, kemudian berpindah ke Bentan, sindah ke Temasek dan hanya sampailah ke Melaka. Jadi itu pada abad ke-12 sampailah abad menjelang kemerdekaan. Jadi lengkap. Itu belum diterbit lagi sebab itu khusus nanti. Ya. Kemudian lepas itu 2014 atau 2013, pertama saya melihat alam sekitar. Waktu itu saya banyak mengkaji herba. Jadi herba, koleksi peribadi saya lah. Kebetulan ada kawan bercerita daun kunyit untuk ni yang bagus. Jadi saya terapi diri saya dengan makanan-makanan herba sampai sekarang lah. Halia, bunga cengkeh dan sebagainya itu. Kemudian dari ceruk kampung. Sebagai pengkaji warisan budaya, kita makin kehabisan data-data warisan. Ya. Ada kolektor membeli bahan-bahan lama itu, tapi hanya sebagai simpanan peribadi, tidak dikembangkan apa makna fungsinya, apa estetika dan sejarahnya. Ya. Ya. Tunggulah kurator mempamerkan karya baru ada. Jadi saya pindahkan itu dalam bahasa yang mudah melalui larik-larik sajak saya. Kemudian terakhir saya kembali semula kepada wanita, kehidupan wanita rakyat. Wanita ratu sudah dengan busana-busana, sekarang adalah wanita rakyat. Tapi wanita rakyat tu biasanya saya dandan dengan cantik juga. Ya. Antara ciri wanita yang saya selalu jumpa di Kelantan, mek Kelantan macam mana pun dia mesti dandan. Jadi memang saya lihat dia jaga diri dia Kelantan. Kemudian saya lihat juga terakhir hari ini mereka menjaga penampilan dia. Ya. Jadi sebab itu watak wanita saya cantik-cantik lah ya. Betul. Sebab saya menemui orang begitu. Ya. Baru ni saya jumpa orang jual bunga. Orang jual bunga yang 7 warna ni di seluruh pasar Nusantara ada. Oh. Dari Bali, Makassar, Mandar, bila saya pergi pasar, mesti ada. Sampailah terakhir saya pergi ke Aceh, saya cari orang tu dah meninggal. Saya minta cari lagi, habis kata kawan saya, tempat di berjualan ada, mungkin anaknya yang ambil. Jadi tu wanita-wanita dan bunga tidak dapat dipisahkan ya. Jadi nampak sedikit romantis, tapi kenyataan lah ya, wanita tu perlu disayangi juga. Wanita juga gemarkan keindahan. Ya, Bonda. Okay. Baik, itu dia serba sedikit tentang lukisan Bonda. Ya, sekali lagi kita kabarkan ya, kalau nak tunggu galeri Bonda mungkin ambil masa. Ya, nak tunggu pameran lukisan Bonda akan datang. Ada. Tapi sementara itu lukisan-lukisan Bonda ini boleh anda tatap ya dalam majalah Dewan Sastra. Ya, mudah saja pergi ke laman web rasmi Dewan Bahasa dan Pustaka. Kemudian di bahagian bawah sekali ada paparan kulit hadapan majalah kami untuk tahun 2020 dan juga yang dalam arkib untuk tahun 2019. Bermula Julai bilangan 7 2019 dan yang terbaru bilangan 6 2020. Buka setiap satu majalah tu anda boleh jumpa lakaran Bonda beserta dengan puisinya, menunjukkan sesebuah puisi itu boleh datang sekali dengan lakarannya, dipaparkan begitu dengan hasrat pemahaman yang lebih lagi terhadap pembacanya. Sebab setengah orang dia fobia dengan perkataan tapi sangat mesra dengan warna-warna dan lakaran. Tapi ada orang pula mungkin kurang memahami lakaran, akan memahami kisah di sebalik setiap lakaran itu apabila membaca puisi yang dipaparkan. Ya, baik. Urus dia bagaimana ya? Kita masih ada masa lagi ke? Ada 11.20 dah. Terus lagi ke ataupun okey. Sebab sebentar lagi Bonda ada rakaman ya, rakaman puisi khas terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka bersempena dengan usia DBP yang menginjak ke 64 tahun. Jadi terima kasih Bonda kerana sudi meraihkan ulang tahun Dewan Bahasa dan Pustaka dan Dewan Bahasa dan Pustaka seluruhnya ya, sangat berbesar hati dengan kehadiran Bonda hari ini di pentas kecil ini ya, Kedai Kopi Sastrawan Negara. Pentas kecil tapi kita harap impaknya besar ya, kepada sastra kita, kepada budaya dan seni kita, juga kepada audien di luar sana. Mungkin
Sepatah dua kata dari Bonda sebelum berakhir. Saya pun merakam ucapan terima kasih kerana sudi mengundang saya untuk acara ini. Semoga ruang ini menjadi kenyataan yang benar supaya kita ada kelompok penulis dapat berkumpul di Dewan Bahasa yang indah InsyaAllah. ini. Ya. Kita perlu ruang kopi ini. Mungkin ada volunteer yang sudi berniaga di sini. Jadi Akan supaya kita ada dialog terbuka. Baik. Ya, kita belajar dari tempat-tempat yang sudah pun melakukan begini. Ya. Sebab tempat sudah ada. Ya, Ya, betul. InsyaAllah. Kita doakan juga wabak coronavirus ini ya, Bonda, COVID-19 ini segera berakhir. InsyaAllah. Semoga walaupun dengan kebiasaan baharu yang akan kita hadapi ataupun yang akan kita teruskan selepas ini, tetapi tidak menghentikan usaha-usaha sastra kita ya, Bonda. Ya, okey, insyaAllah. InsyaAllah. Baik, dengan itu terima kasih tuan-tuan dan puan-puan yang terus setia hingga ke akhir rancangan. InsyaAllah akan datang ada lagi acara sebegini ya yang disiarkan secara langsung menerusi Facebook Live Dewan Bahasa dan Pustaka Malaysia. Saya Zahra Hanum Kamarudin mengucapkan terima kasih dan jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.